Okay, saya dulu zero. Tak kerti berenang langsung. Masuk air takut. Okay, tapi dengan Aquaputra 2010, saya kenal Cik Dolan dan Kak Ila. Saya buat test. Okay, bom, tapi tak lulus seminggu sebelum test accident. So, saya hanya dapat intermediate. Dan 2011, saya test lagi sekali 7 hari intensif kelas. Dapatlah selepas Cik Dolan panggil saya ikan paus. Okay. So saya dapat bronze pada masa tu. Happy lah, tinggal tak buat peluit tu hari tu malam ke. Boleh peluit sekarang. Okay, sama-sama. Okay, kemudian sedikit demi sedikit belajar daripada kita baru pandai berenang sampai nak kena mengajar. Sebab saya masa belajar berenang sebab nak kena mengajar. So belajar pula macam mana kita nak belajar. Telefon Cik Dolan malam, macam mana Cik Dolan ni nak belajar, macam ni Cik Budak, macam ni ni. Macam tu lah. Dah tu nak letak harga pula berapa. Pun tak tahu. Okay, so dalam... Jangan ajar, nanti dia buka bisnes. Cik Dolan, Cik Dolan kita cerita luar. Boleh, boleh. Cerita luar. So, Costing kena bingit dia. Costing kena bingit. Costing ni dia. Okay, jadi saya kenal sukan, bukanlah sukan aktiviti renang ni. Sebab saya bukan atlet. Okay, saya bukan atlet. Kalau suruh saya berenang sekarang pun tak tahulah boleh lepas ke tak 3 minit tu. Sebab dah lama tak berenang. Lemak pun dah banyak. Okay, tapi renang ni buatkan kita jadi daripada nothing kepada someone lah. Yang kita boleh build up macam-macam dalam preparation dan juga semasa kita nak mengajar. Dan yang paling penting, saya jumpa jodoh pun dalam renang juga. Okay, terima kasih.